Assalamualaikum, saya Adam Kori. Hari ini saya berada di sini adalah untuk perjumpaan dengan producer dan juga director untuk bincang sedikit sebanyak untuk filem yang akan datang, iaitu filem Cafe. Dan insyaAllah dan Alhamdulillah saya dipilih untuk membawa watak utama. Nama watak saya ialah Brian. Doakan saya, kru dan juga producer dan director, the whole team of Cafe, filem Cafe ini, semoga kami dapat buat yang terbaik. InsyaAllah jangan lupa saksikan filem Cafe yang akan datang di Pawagam.